time. Stupid. Program ini telah dikhabarkan insyaallah akan dilaksanakan di kesemua 11 lokasi seluruh daerah di negeri Johor. Tahniah kepada daerah MUA telah terpilih sebagai tuan rumah pusingan pertama pada tahun ini. Expo Jom Niaga Gajah Johor 2020 yang berkonsepkan Culture, Tourism, Lifestyle ini menterjemahkan arti sebenar memanfaatkan itu berkat secara holistik, khususnya dalam aspek kepelbagaian budaya, warisan dan gaya hidup yang terdapat pada rakyat negeri Johor. Selain itu, penganjuran program ini mampu mengeratkan lagi jalinan keharmonian dan ukhuwah di antara masyarakat di luar dan dalam bandar bersandarkan aktiviti perniagaan dan usahawanan. Pelbagai aktiviti program telah disusun bagi memberikan ruang dan peluang kepada para peniaga melebarkan sayap perniagaan ke peringkat yang lebih memberangsangkan. Dan telah dimaklumkan bahawa penyertaan Expo ini turut melibatkan penyertaan beberapa buah negara jiran. Jadikanlah program ini sebagai wadah kepada masyarakat untuk bertemu secara langsung dengan pengeluar, jabatan dan institusi yang terlibat dalam pelbagai sektor, khususnya ekonomi hiliran di Johor. Pada dasarnya, kerajaan negeri akan menyokong setiap apapun penganjuran yang ingin diadakan. Yang penting, mematuhi peraturan dan undang-undang di PBT ataupun di daerah masing-masing. Belanjawan Johor 2020 yang dibentangkan pada November 2019 telah menggariskan inisiatif baru bagi memperkasa sektor keusahawanan. Kerajaan negeri juga akan membangunkan Pusat Data Usahawan Johor menerusi kerjasama Perbadanan Usahawan Johor Berhad bagi memperkukuhkan lagi ekosistem bidang keusahawanan di negeri Johor. Kepada Allah berserah, muafakat itu berkat. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya sukacitanya merasmikan program Expo Jom Niaga Gajah Johor tahun 2020.